Sayup mata memandang, itulah gambaran keluasan tanah perkuburan Islam Cik Siti Wang Kembang di Kampung Banggol, Pantai Cahaya Bulan, Kelantan. Dari segi keluasan kubur ini kalau tanah yang telah diwakafkan adalah sebanyak 14 hektar dan tanah hak milik persendirian yang telah dijadikan sebagai rezak kubur ni sebanyak lebih kurang 5 hektar. Jadi keluasan semuanya hampir 19 hektar lah, 19 hektar. Dan panjang kubur ni, panjang dia punya kubur ni lebih kurang dalam 2 km perjalanan. Jenazah yang dikebumikan sini hampir ribuan. Dan di antara jenazah yang telah disemadikan di sini mengikut daripada orang-orang lama dulu adalah di antaranya adalah Cik Siti Wang Kembang. Cik Siti Wang Kembang. Dan di antara ulama-ulama yang telah disemadikan di tanah perkuburan Banggol ni iaitu Tuan Tabar dan Tuan Tabar dan juga almarhum Tuan Mufti Haji Noor ataupun orang Kelantan panggil Tok Peti Haji Noor dan ramai lagi lah ulama-ulama lain yang telah disemadikan di tanah perkuburan Banggol ni. Hari ni kita ada sebanyak 7 orang pekerja yang ditugaskan untuk membersihkan kubur ni. Yang mana dari segi hari pekerjanya mereka ni bekerja sebagaimana pekerja lain lah. 5 hari bekerja dan 2 hari cuti. Dia punya tugas jadual tu telah disediakan lah. Yang mana target kitanya supaya menjadikan kubur ni adalah bersih. Sebagaimana kita tengok pada pasir. Orang ramai boleh menziarahi perkuburan itu mengikut adab yang ditetapkan dalam Islam. Dan kepada sesiapa sama ada muslimin dan muslimat kalau nak mari ziarah makam-makam ulama yang terdapat di Kubur Banggol ni dipersilakanlah untuk kita menziarahi dan mengenali ulama-ulama terdahulu dan kita ziarah tu mengikut adab-adab yang telah ditetapkan oleh Islam. Dah rayanya menentukan kerja-kerja untuk jaga buat kerja cuci kawasan kubur ni kerana kawasan orang saya yang ditugaskan oleh TML membersihkan semua kubur Cik Siti ni. Kubur Cik Siti ni semua kita jaga takut ada apa-apa ya. Lepas masuk kubur ramuk, dua tabar pun ya. Sini adalah.